nak battle ke nak battle? Tak apa bang, tak apa bang. Saya tahu abang power. Pecah rahsia. Abang sebenarnya nak dengar Bobby perform lagu satu. Saya bagi satu lah. Saya bagi satu lah kejap. Kita nak promote sekejap. Okey. Bila Bobby dia datang, aku kasih respect. Dia selalu naik kereta. Tak ada road tax. Dia budak HMO. Ini gua kasih respect macam all tax. Guys, jangan lupa. Ini satu. Jangan lupa hashtag. Ya. Kita promote je. Alright? Thank you. Okay. Bang. Terusan. Okay. Let me talk about this. Okay. Jangan jadi kancil kalau engkau kura-kura. Okay. Jangan hidup sombong kalau itu pura-pura. Let me introduce you. This is Hulera. Selepas ini kalau pergi Indonesia dia tak pakai ringgit, dia minta bayar pakai lira. Wow.